Mang, Pakcik akan bermain Gregor. Eh, ni Gregor apa ni? Pakcik nak Gregor yang yang Lightborn? Kanan. Ah, Lightborn lah, cok. Ni aku pakai Lightborn ni, Pakcik. Pari tu lagi. Oh, you. Wow. Wow. Lightborn. Paris, nak diron-ron ke? Actually, no. Wow, gue Lightborn. Good night, tidur dulu. Salam Kagura yang kill Pakcik tadi. Hello, Pakcik yang king apa? Kill balik kamu tau. Haa, jangan main. Enix pula tidur, share lah saya sikit. Apalah Enix ni, aduh. Bu ini sudah kalah. Tak ada ubat, Pakcik ni saya kelop tadi. Tak ada ubat pun coklat. Janganlah pantang coklat tu. Tapi tak apa, kita secara berpasukan, cok. Dia Pakcik macam ni, dia coklat. Coklat di mata muntun tapi emas di mata kami. Ada. Acha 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 acha. Baik, nak request kenapa Fahim? Lightball Granger. Yes. Ikat tepi Lightball Granger. Muat macam ni? Asal bagi muat. Pakcik, boleh tak tu? So, tolonglah. Dah. Okay. Pakcik pun nampak tu. Okay, dah Pakcik pergi dah. Sana pula. Ambil yang merah pula Pakcik. Apa yang, retributionnya ni Pakcik tunggu untuk turtle. Boleh je pakai turtle lambat lagi. Turtle man. Turtle man. Turtle man je. Yes lah. Lihat saya tengok Pakcik. Haa, okay. Eh, Retri Pakcik dah buat awal tadi. Tak apa, tolong Pakcik. Ya. Oh, dah kuat. Haa, macam lah. Baru kita barbar. Jom Pakcik ke bontot saya. Ya, ke bontot Kagura, ayo. Lambik dah tadi, ikut Abang Fahim pula. Nanti dia bawa Pakcik jumpa makanan ni. Boleh, dia kena. Eh, ya, dia datang. Eh, kita dah keluar Pakcik kan? Nak. Run dulu. Apa? Adakah Pakcik orang Indomaret? Mari kita scan. Mari kita saksi kan? Pakcik Retri? Woi, lah Pakcik tak Indomaret. Itu lah sih, Batman. Itu lah cuman ayah Riz. Pakcik Alpi dia? Kena. Woi lah Pakcik. Pakcik kalau boleh. Lambat sikit dong. Kita ambil buff balik. Mari ambil buff. Jom nak main, jom. Terbaik lah cok, ini jadi pakcik punya esok punya ni. Video esok. Wow. Kenapa macam mana? Oh, telah sorry tau, aku takut jom selanggar tadi. Oh, elah. Amir bawa pasal dah terbapan. Ya Allah. Terkejut saya pakcik ni bawa Amir bawa kereta sebelah saya ni. Saya ingat aku lari ke dia. Itulah dia. Baiklah, Pakcik sudah bersiap sedia untuk berikan tentangan. Wow. Jom. Kita piu-piu-piu kepada diorang.
Ni pakcik Alfi dia. Mana? Eh, mana dia kan? Oh, okay, Alfi dia bagus. Bunuh dia. Okay, ramai bonus. Wah. Pakcik Ipan. Pakcik Ipin. Itu lah. Baik. Wow, sosok keras ni dia slot. Mantap. Ah. Dia sudah datang. Bunuh lagi Pak Cik. Amir, don lari-lari bagi Pak Cik kill. Jom Pak Cik, tetel kat bawah. Tutup kat bawah. Kalau Pak Cik MVP, tak tahu saya kat apa Pak Cik. Itulah cong. Sekejap Pak Cik tolong yang ni dulu. Boleh. Kita makan Pak Cik, makan. Jangan takut. Okay. Dorang dah mula tetel dah. Aduh sakit ni. Aduh. Weh, mati dengan tetel. Astagfirullahaladzim. Siapa cok? Saya. Sekejap Pakcik nak pergi ambil buff. Gila. Kita dapat tekel lah Pakcik. Kita orang mencuri daripada lain selok enemy. Pew-pew. Lempak lagi paraku. Isi nak masuk tak apa? Patulah Granger Pakcik. Itulah cok. Makan tak ni? Benda. Boleh. Apa tu? Wah, Fahim gompong tu. Tak boleh cari Fahim, boleh cari Fahim. Ni Granger ni ala-ala Fahim tak? Granger Fahim tak? Alah. Ni dah senapang. Mati lagi batu. Weh, jangan macam tu, Cok. Dah lama tak main Granger ni. Pak Cok, siapa nak backup ni, Cok? Tu Pakcik. Ada orang ni terlalu asyik. Pakcik pergi kat atas, cukup Fahim. Pakcik tembak Alfi kasi pecah itu kepala dia. Alfi dia macam ni. Tom, Alfi. Bunuh dia. Wah, ialah Pakcik. Oh, Pakcik support. Dah pula. Dia tengah ni. Jom. Tuan tengah gaduh. Bunuh dia miau. Aduh, mentek hero Flori ni bagi-bagi miau. Wait, Fahim baik-baik. Dia punya tu sekali kena. Dia pun tu dia kepala. Bagi ambil uji. Pakcik ambil blue buff lah sikit-sikit. Betul. Itu tak ni eh. Tetel lah. Ni kat bawah ni, yang besar. Sekejap. Amir datang. Okay. Amir, bentam. Okay, boleh ke ni? Ya, sini. Aku tengok pula tu. Tengok Florin tu, bagi-bagi nyawa. Apa ni? Oh, lift tu dia tu. Lift tu dia tu. Lift tu dia tu.
Kawan kuasi pokok kaki. Best pula best diri ya. Best sih baik duduk belakang ni. Jangan depan ah. Alah aku gini Fitri. Jaja baca ambil buff dulu. Aduh tak mati sok mi. Aduh ngentot. Badu lah miau. Bunuh dia pakcik. Empat kreis tu satu. Eh dia dua je eh. Untuk ni dua je eh. Bukan tiga. Bukan tiga. Dua je. Tiga. Tiga lah. Macam dua je tadi. Nanti pakcik Johnson datang. Itulah. Kalau Johnson Valdo ni tak bisa lah pakcik. Dia main asyik tak ada high school. Ya pakcik datang. Datang. Jom pakcik. Sebenarnya ini pakcik ada belmo. Bunuh dia. Alki dia pakcik. Mati tak ada tau. Apa? Dah mati dah. Tidur dah pun. Ada yang telur. Pukul. Kasi kau boncok saya. Boncok saya wangi. Wangi enak. Mana tahu wangi. Oh, Echi. Daun ni kot daun ni. Wah, ini lah momen. Pak bunuh pak tu. Mega kill pak tu. Lagi diri cari lagi. Serius ah. Pak cik tak mati lagi. Sumpah dia jangan mati. Korang cover baik punya pak cik. Betul. Masuk cover baik. Ya pak cik, jangan bagi kena KS. Ya, pakcik. Eh, jangan bagi reset lah. Tak apa-apa. Reset ke lah. Lekas lagi. Lagi ni tambah. Oh, mari. Padu pakcik. Kena KS. Kena KS ke, Cok? Pakcik dah retribution tadi? Tak apa. Pakcik akan bunuh dulu. Oh, lah. Waalaikumsalam, Big One. Tak apa. Sebab dia kecil. Tak aca lah. Tak aca je. Betul. Tak aca lagi ni apa ni. Oh, diorang ambil pakcik punya buff je. Kenapa buat 2 BOD pakcik? Ha? Habis macam mana pakcik tak tahu? Cik ikut yang ini je. Dia apa dia? Dia punya tu? Dia buat 1 BOD tu, kita ganti dengan group boss. Kita bagi defend. Johnson datang. Fahim. Puas. Haa. Itu. Itu update. Okay. Mantap. Pakcik kena setting balik pakcik punya ni. Kenapa BOD sampai 2? Macam lama. Lama tu. Oh. Itu meta lama. Banger 2 BOD. Patutlah. Ada banyak kali aku, dia yang masih tak sesuai lah. Aduh sakit ni, bateri ni. One hit je, last kira tadi. Penipu cok hero bateri. Oh pakcik. Ya, kejap eh pakcik tengah main, siapa tu? Kenapa lebih suka baca lag? Ha? Kenapa lebih suka baca lag? Tak tahu lah cuman. Kenapa? Memang lag pun. Selak dia. Bukan ada baca? Dah. Sama jadi ini live lag ni. Oh iya ke? Lag dia tak ni. Kejap ya. Kamu cuman live bossy kamu. Confirm tak lag. Tengok aku dah tadi tengok Voki pun. Voki mana ada hari ni, Cok?
Ada, ada lah baru. Tadi pakcik, yang dia cakap kat pakcik hari ni dia tak buat. Betulah, dia pun songkra. Taklah, hari ni dia pergi Shah Alam lah, Cok. Pakcik tengoklah live dia sendiri. Pakcik yang mesej dia petang tadi, pakcik nak tanya dia kat mana. Nak hantar barang, dia kata dia pergi Shah Alam. Pakcik boleh pergi kat Facebook, lepas tu pakcik boleh tengok dia tengah live kan. Oh, mungkin dia live kot. Nantilah pakcik tanya dia. Pakcik nak hantar barang kat dia. Barang apa? Adalah barang baik lah, tak boleh lagi tahu. Barang boleh, enak tak? Enak lah, nak selfie lah apalagi. Barang jadi. Barang mantul. Barang mantul. Pakcik ni lag. Terus lag macam freeze lah. Oh dia freeze eh? Macam freeze macam tu lah. Dia tak macam kena peluru bis. Eris sakit eh. Boy tu. Tapi sakit lagi peluru bis. Penipu remis ni. Kuan hit terus lah. Sakit tu. Dia tak. Tapi Johnson dengan Miao. Bunuh-bunuh Miao. Kau orang ambil kau-kau. Apa ni promosi baju PSG ni? Apa dia tu? Masih pulang promosi baju PSG RM25. RM25. Ini lagi best. Buat 2 blue boys. Woi, pakcik. Asal tadi dia BFG, sekarang dia BFG. Apa dia? Tadi pakcik buat 2 BFG, sekarang dia BFG. Lah, masih lagi. Sekejap. Pakcik buang satu eh. Satu, baik. Lah, kenapa dia macam ni? Tak, pakcik ikut je dekat dia punya ni. So, lebih pakcik. Nanti pak cik chatting balik. Eh boleh ni miau. Ya, pak cik beli yang 2 kali tu. Pak cik agak item dia. Ngarut je tu. Apa pak cik je tu. Oh tak kena. Tak boleh yang keluar tu kok. Eh best lah main ganger ni cok. Best cok. Best, cong. Buat, cong. Ada spin transformer. Oh, InsyaAllah. Kalau ada rezeki. Tapi setakat ni, pakai dulu yang mana ada lah. Pakai bambu. Lightbomb pun dah segi idaman dah. Lightbomb pun dah idaman ni. Jom pakcik kita load. Buktikan resipi pakcik tak Indomaret. Yes. Pakcik ambil buff sekejap eh. Alhamdulillah ini milik pakcik. Pakcik pakai hyper pun boleh kandang. Hello? Pakcik yang power, okey? Tahu tak apa. Takkanlah pakcik nak tahap yang sama je, Cok? Okey, kamu ini pakcik hyper on. Aku kalau dah nampak pakcik pakai hyper, kamu enemy pakcik hyper. Aku dah memang 100% akan menang game. Lepas ni, dia sebab apa memang pakcik hyper memang sekarang dah tahu. Kita dah 100% nak kalau pakcik hyper. Lepas ni, pakcik energy. Kalau pakcik dah retreat. Apa cok? Pakai yang basic attack je. Basic attack pun dah sakit cok. Ya, ada yang lain tu lah. Oh, catching tu. Eh, awak tak ada orang. Ingatkan orang nak masuk. Sorry, miau. Mode zil. Pakcik buat ni basic. Counter-strike tu kat mana cok? Pakcik dia hampir setting tu. Ada yang warna purple tu. Oh, buka je. Oh, Hunter Strike. Baik.
Enak. Ada lagi tu. Oh, gila lah Mia. Gila lah Mia, meletup. Korang Nisha. Gila abang saya mengamuk. Tak masuk ke dalam dia. Garang ni lepet. Boleh ni. Kita boleh end terus. Boleh end terus tau. Yo, baik dah pergi. Itulah jom. Ah, mati dia. Ah, dapat dulu. Ah, wah, tak sempat nak triple kill jom. Ya, ya, best lah. Main retrigger, barulah ada semangat. Yang membara jom. Membara, membara. Membara. Alamak, pancik dah pancik. Risma pasti lah. Lagi 628. 628 tu. Tapi tak apalah, okay, tu kurang 17, 12. Aduh. Satu orang je silver. Serius lah. Tak apa, tak apa. At least pakcik mencuba yang terbaik. Aduh. Ya, Amir. Amir memenangi. Ikuan Shah, Echa. Echa kali ni. Ha? And I check your skill. Okay, and I screen kat Discord. Wah, apa? Okay, jap. Elok lah. Elok lah. Ada. Yola, yola tu lah. Ui, best lah. Nak scale lagi boleh tak? Tapi nak cik nak cuba jadi hyper yang lain pula. Boleh, boleh, boleh. Nak hyper macam mana? Apa itu ke? MM ke? Assassin? Assassin pun okey juga kan? Mesin aja yeah. Ipon. Game pro-pro pakcik sedap-sedap pakai itu eh. Mestilah. Eh, yeah. Siapa lagi kita, siapa lagi kita seorang cok? Raiden. Oh, Raiden. Assassin ni sedang high buta lah pakcik. Eh, Raiden bukan yang post-post ke? Ke yang mana? Eh, ni bukan lah. Dia tak oh, Raiden. Masuk. Ah. Alu chat dah dapat cik kalau. Oh, eh oh my ni dah main ke? Belum. Ah, tu tadi I okay eh. Nampaknya Amir di ke atas. Abis ni dah main dah apa kalian selot tadi. Yang mana? Abis. Dah. Dia sikit satu game tadi kan. Tak ada lah. Tak ada lah. Pakcik invite balik group. Tak apa, tak apa. Pakcik, kalau mak. Sorry, sorry, sorry. Ha, apa ni BF Nas, Nas ni? Macam warrior. Amir pun ni. Eh, tapi Amir dah main. Ni F, BF F Nas, Nas ni macam warrior je. Okay. Pakcik nak main. Yang sesa elok-eloknya kalau hyper apa cok? Hyper besar ke? Boleh je, semua assassin boleh. Pakai try Roger, pakcik Roger. Roger tak pernah lagi, Cok. Pakcik tak pernah guna Roger lagi. So, boleh tak pakcik hyper cyclop? Boleh. Boleh Boleh je. Dia pakai attack. Jelang. So, kalau hyper cyclop pakai mage juga ke? Haa. Mage lah, mage. May the force be with you. Emblem dia, oh emblem pakcik tersilap lah, pakcik tak ambil yang terbakar, patutlah tak power. Kenapa pakcik tukar? Ah, Haikal lah ni tukar ni, aduh. Tukar, eh 70 jok, dah ramai jok tengok kita jok. Pakcik yang ni tukar. Jok, yang ni easy jok. Enemy kita easy, jadi bagilah pakcik jadi hyper. Aduh, kenapa lah 2 tank salah? Kenapa BG saya salah? Korang 2 tank ni kat Saber, relax lah. Ah, okey lah tu, Saber. Risk masalah lah, kenapa pakai Fenicide? Ini terkena lah dia ni, tak ada. Fenicide yang lain. Itulah dia buat.
Oh ya, lock saber dia pakcik. Lock saber dia ulti je cong. Pakcik kau hyper cong. Hyper cong. Lepas tu Johnson kita orang pula mata. Alamak. Okay lah tu Johnson film shot. Jom. Meta baru. Hamba tak ada emblem. Meta baru. Alamak. Meta tu hening. Otak aku stres. Baru je main.